Kali ni customer pilih Ryzen newbie dan pilih untuk upgrade semua. Untuk prosesor Ryzen 5 5600, CPU cooler Deepcool AK500 digital, RAM 16GB DDR4, storage 512GB SATA SSD, power supply 650W dengan Active Plus Bronze dan akhir sekali graphic card RX 7600 XT 16GB. Owner ni adalah perempuan, jadi dengan setup putih macam ni memang sesuai sangatlah dengan dia. Manakala untuk performance RX 7600 XT ni sama dengan RTX 4060 Ti 16GB. Maknanya dengan setup macam ni korang boleh layan game dengan max setting dalam 1080p dan 1440p dengan mode FSR. Berminat dengan PC macam ni boleh roger je Sawada.